Di Kemaman, Terengganu, setakat pukul 8 pagi tadi, seramai 1,008 penduduk terjejas membabitkan 277 keluarga telah dipindahkan ke 12 PPS. Sementara itu, di Dungun, seramai 355 penduduk terjejas daripada 84 keluarga telah ditempatkan di 11 pusat pemindahan sementara PPS selepas kawasan kediaman mereka dinaiki air sedalam hampir 1 meter. Lebak tak pada semalam lagi, sampai ke pagi ini tak berhenti-henti hujan. Air sekitar dalam 1 liter, hampir nak masuk ke dalam rumah. So saya siap-siap kemas-kemas barang daripada subuh pagi tadi pukul 6.30 sampai ke sekarang lah. Siap-siap untuk berpindah di sekolah sebelah saya. Kadang air semakin naik, semakin naik lah. Kadang hujan sekarang ni semakin lebat, air pun makin cepat je naik. Hujan yang lebat berterusan seminggu dah, kampung sebelah tayo. Kita start nyipang tu, mari dulu dah nyipang dah barang-barang. Jadi mana-mana perlu-perlu tu barang-barang, dokumen-dokumen, kapal suap banuk apa tu, pasport tu, kita sipang dah tu benda-benda. Mana pasport kita bawa sendiri lah, tempat kita minum ni. Kita tempat kita minum daripada surat tadi, daripada, sekejap berapa, minum surat tadi daripada semalam dah dengan surat. Lepas tu pagi tadi tengok air kau naik kat lombong tu, kita pun teru. Lagi main ambil kita, pindah main sekolah SKSP.